Saya buat dekat KL. Dia datang dekat Indonesia dari Mekah, ya. Memang betul, saya tak tipu. Tuan Haji boleh bangun. Tuan Haji daripada Mekah sudah hadir. Terima kasih banyak-banyak yang sentiasa mendoakan saya di sana, kan? Tuan Haji, kita ni suka muzik. Okey, terima kasih menghargai saya. Okey, tak kira lah dari mana pun anda datang, yang ada datang pun bawa keluarga.